السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسجآت أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته الثاني يفقه قولي الحمد لله آه شكر كثير لله عز وجل على الله كيتا diberi kesempatan lagi oleh bacaan زاد المعاد في هدي خير العباد كارڠنا الإمام العلامه Ibn al Qayyim rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Uh, kita masih lagi uh, berkenaan dengan pembacaan tentang uh, Qudum wafdi wafd Najran. Uh, ala Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam kedatangan rombongan daripada Najran Nasrani, uh, Nasara Najran menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita dah baca pada minggu lepas berkenaan dengan beberapa riwayat yang di nukilkan oleh uh, Imam Muhammad Ibn Ishaq rahimahullahu taala tentang uh, beberapa riwayat dia mana ada sana riwayat yang dhaif sanad dia dan sanad dia uh, mursal kan jadi uh, kita dah baca berkenaan dengan dua riwayat eh, pada minggu lepas ataupun uh, tiga riwayat uh, cerita berkenaan sehinggalah uh, apa nama uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam menulis surat, ya, menulis uh, satu surat ataupun perjanjian di antara rombongan daripada naziran-naziran yang datang menemui Nabi SAW yang pada awalnya uh, mereka datang dengan pakaian, uh, bertemu Nabi dengan pakaian apa nama kebesaran mereka dengan pakai cincin emas, dengan pakaian kebesaran uh, jadi maknanya Nabi tak layan eh, dia berbagi salam pun Nabi tak jawab, dia bertanya-tanya pun Nabi tak jawab sehingga dia pun, rasa keliru macam mana ni kan lalu dia pun jumpa Abdul Rahman uh, Osman bin Affan dan Abdul Rahman bin Auf yang pernah mereka kenali dulu uh, di satu masa dulu di zaman jahiliah yang mana Osman bin Affan Abdul Rahman bin Auf ni pernah uh, pergi berniaga kan uh, apa nama jual beli di Najran sana uh, jadi dia perkenal dia pun tanya, dia bertanya dia kata mana apa nama uh, dia pun tanya Ali bin Abi Talib Abi Talib, Abi Talib kata maknanya uh, tanggalkan pakaian dia pun dia pun pakai pakaian musafir dia pun datang jumpa Nabi tanggalkan cincin jemas tadi pakaian kebesaran tadi dia pergi jumpa Nabi yang salam maka dia pun pergi jumpa akhirnya Nabi pun melayan lah Nabi layan sehingga Nabi beritahu apa nama dia bertanya Nabi yang tentang uh, Isa agak tentang uh, apa nama uh, Nabi Isa kan hmm. alaihi salam dia pun nak dengar apa Nabi cakap tentang Nabi Isa kami nak balik cerita kat kaum kami kan jadi Nabi kata, eh aku tak ada jawapan lagi. Belum ada jawapan pada hari ini. Jadi uh, kamu tunggu sehingga ada jawapan yang datang kepada aku. Sehingga aku diberitahu kepada aku. Maksud wahyu lah. Akan tentang uh, Isa AS. Jadi pada pagi besoknya tu Allah Taala Allah Azza wa Jalla turunkan uh, ayat Al-Quran. Daripada surah Al-Imran ayat 59 sampai ayat 61. Allah Taala kata, "Bagi Allah, Allah Taala berkata, 'Allah Taala berkata, Rabbika, fala berkata, 'Allah Taala berkata, kebenaran itu daripada Tuhanmu janganlah engkau termasuk di kalangan orang yang ragu faman hajjak fihi barang siapa yang berdebat denganmu yang berhujah denganmu amin ba'dima ja'a akminal ilmi setelah ilmu pengetahuan datang padamu faqul ta'alau maka katakanlah kepada mereka mari mari datanglah kemari kan okay? nad'u abna'ana kita kumpulkan anak-anak kita kami kumpulkan anak-anak kami kamu kumpulkan anak-anak kamu kami, anak -anak kami, kami kumpulkan para isteri kami dan kamu kumpul para isteri kamu Eh? Okay. Diri kamu sendiri, kami diri kami sekali dan diri kamu sekali. Kemudian kita nabtahil, kita bermubahalah. Kita bermubahalah maksudnya kita menuntut laknat Allah Ta'ala. Maka kita sebut laknat Allah ke atas orang-orang yang berdusta. Maksudnya Allah Ta'ala suruh Nabi SAW mencabar puak-puak wafdu atau wufud daripada Najran tadi. Puak-puak Nasara. Okay? Mari bermubahalah tengok. Supaya laknat Allah Ta'ala tertimpa atas salah satu daripada kita tadi. Mana yang salah? Kena. Baik. Jadi depa tak mau bila bila apa nama Allah Taala turunkan tentang uh, inna ma inna mathal Isa inda Allah ka Adam ayat sebelum tu kan. inna mathala Isa semuanya perumpamaan Isa alaihi salam ka Adam ialah seperti Nabi Adam alaihi eh? salam. Ha? Mana ya uh, Adam tak ada bapa Nabi Isa pun tak ada bapa juga khalaqahu min turab ya Allah ciptakan dia daripada tanah thumma qala lahu kun fayakun ya Allah Taala kata dekat dia jadi maka jadilah dia jadi abau depa ni enggan menerima depa tak nak terima ya ha depa tak mau jadi eh, depa tak mau terima nak kata bahawa Isa tu macam Nabi Adam depa nak kata Isa tu anak Tuhan juga jadi apa kalau bila depa tak terima yang tu pada pada pagi besoknya Nabi Al-Salam, ya selepas Nabi sampaikan khabar kepada mereka, dia pun tak terima, maka Nabi pun datanglah bersama-sama dengan Hasan, Hussein radhiyallahu anhuma fi khamilillahu dalam maknanya selimut, khamil selimut. Ya, yeah? jubah Nabi SAW alaihi Fatimah radhiyallahu anha tamshi 'inda dhahrihi. Fatimah berjalan di belakang Nabi SAW alaihi yeah? ya, untuk apa? Untuk mubahalah. Mubahalah ni lawan sumpah laknat. Dan pada hari itu Nabi SAW mempunyai beberapa isteri. Ya. Yeah? Uh, maka kata Syurahbil, Syurahbil ni maksudnya wuf, uh, seorang daripada wafdu uh, naziran. Eh? Jadi mana yang kira orang besar ni pula lah. Orang yang mana yang. Yang. Uh, segala perkataan dia didengari, diterima. Oleh bangsa kaum dia. Dia kata kepada dua orang kawan. Dia beritahu tiga orang. Ya Abdullah bin Syurahbil. Ya Jabbar bin Faid. Sesungguhnya kamu berdua telah mengetahui. Eh, bahawa. Uh, lembah ini. Ya kan. أن الوادي إذا اجتمع علىه وأسفله LAM يردو. Maknanya, lembah di, di kampung kita di sana di Najran sana kamu kamu berdua tahu bahawa di Najran sana wadi itu anal wadi yang lembah itu apabila ber, berhimpunlah seluruh manusia padanya daripada yang atas sampai ke bawah kan eh, mereka tidak akan uh, melakukan sesuatu perkara melainkan mereka akan mendapat pandangan daripada aku melainkan mereka akan mengambil pandanganku dan sesungguhnya aku demi Allah, eh, aku nampak satu perkara yang mendatang dan dan aku lihat demi Allah, sekiranya seorang lelaki ini adalah malaikat yang diutuskan, maka kita adalah bangsa Arab yang pertama telah melawannya. Kita adalah bangsa Arab pertama yang menentangnya. Okay. Dan wadhaalihi la layyathab lana min sadrihi. Baik. Dan maknanya uh, kalau ditolak apa nama urusannya maka kita tidak akan dapat melarikan diri. Maksudnya kalau kita tak terima akan warud warad alaihi amruhu la yadhhab alnas min sadrihi wala min suduri qaumihi hatta yusibuna bi jaihatin. Jadi maknanya kalau kita tolak apa nama uh, permintaan dia atau apa yang dia kehendaki maka kita tak, tak akan dapat lari lah kita dan habis keluarga kita semua, keturunan kita akan ditimpa musibah. Sesungguhnya kita adalah bangsa Arab, kan? Okay? Uh, yang paling dekat sekali uh, berdekatan dengan mereka, bangsa Arab yang paling dekat dengan mereka. Najran ni, uh, kalau hari ni dia dalam wilayah Saudi lah, kan? Okay? Wilayah Saudi maksudnya dia, dia bersepadan dengan Yaman, kan? Okay? Dan dia, tapi dia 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 milik kerajaan Saudi lah, Najran. Uh, kena dengan apa nama map dia ke ataupun uh, apa image tempat dia kan uh, di najran sana maksud dia dia satu lembah lah dia lembah maknanya uh, bersebelahan dengan uh, Yaman jadi apa kata kita bangsa Arab yang paling dekat uh, dengan dengan Madinah ni kemudian uh, sekiranya Lelaki ini adalah seorang Nabi yang diutuskan. Ha? Tadi dia kata malak. Malak ini mal malaikat, mabhusan yang diutuskan. Kalau dia seorang Nabi yang diutuskan, fala maka kita bermula dengan dia maksud dia kita saling melaknati dia laknat kita laknat maka tidak akan ada lagi di atas muka bumi ini daripada kita sehelai rambut pun dan tidak ada satu kuku pun daripada kita melainkan akan binasa. Maknanya kita semua akan hancur lah. Kita semua akan binasa. Kita habis semua keluarga kita habis semua binasa. Kan? Okay? Ha, kalau dia seorang Nabi. Maka berkatalah kedua-dua seorang kedua orang sahabat dia kepada dia. Habis itu macam mana pendapat kau? Kan? Okay? Yang mana uh, kita sekarang ni maknanya segala perkara di tangan kita ni. Maksudnya al-umur wa'ad kal-umur ala zira'in. Semua urusan kita di lenganmu. Di lengan, lengan ni. Macam nanti? Kita nak buat macam mana? Jadi berilah pandangan kau. Ha, keluarkan pandangan kau. Maka kata Syurahbil, pandangan aku bahawa kita menjadikan dia kita menjadikan dia sebagai hakim lah. Eh, kita ha, menjadikan dia sebagai hakim yang mengeluarkan perintah kepada kita. Hak tu yang aku nampak. Hakim yang mengeluarkan perintah. Maka sesungguhnya aku melihat dia adalah seorang lelaki-lelaki yang berhukum tidak dengan kezaliman dia tidak akan uh, condong dan cenderung condong kepada ke, apa nama uh, keburukan dalam hukuman dia. Jadi maka mereka berdua pun jawablah kalau macam tu antawazahlah kami terimalah. Apa yang kau uh, cadangkan? Apa yang kau sarankan? Uh, maka Syurahbil pun pergilah menemui Rasulullah sallallahu maka dia kata sesungguhnya kan aku telah melihat uh, sesuatu yang lebih baik daripada kita saling melaknati. <laughs> takut dah dia takut kan uh, aku melihat uh, maknanya perkara yang lebih baiklah daripada kita ni saling membahalah maka nabi kata ha macam mana wa apa dia apa yang kau, kau pandangan kau tu kata Syurahbil bil yawm ila al lail mana hukuman engkau lah hari ni maksudnya engkau bagilah perintah kepada kami hari ni sampai ke malam dan malam engkau sampai besok kan apa yang kau bagi hukum pada kami kami terimalah fahuwa jaizun maka haruslah bagi kami maknanya kami apa keputusan kau apa yang kau nak suruh kami buat kami terima lah ha, itu. baik maka Rasulullah SAW pun bersabda la'alla wara'aka ahadan alaik mungkin di belakang sana ada orang duk duk apa nama ada uh, push ke kamu ada orang duk bagi nasihat pada kamu Nabi kata maka Syurah Bil kata tanyalah dua orang sahabat saya ya. Yeah. maka Nabi Islam pun bertanya lah kepada dua orang sahabat dia tadi, maka mereka berdua tadi menjawablah. Maknanya uh, Jabbar bin Faid dan Abdullah bin Syurah bin pun jawab. Uh, sesungguhnya di lembah sana tidak akan berlaku suatu perkara, tidak akan dilakukan suatu perkara melainkan semua akan dimulakan dengan pendapat Syurah ini. Mana dia yang memulakan. Kalau dia kata apa, hak tu, hak tu lah. Hak ni, hak ni lah dia kata. Faqala Rasulullah SAW kafir. Rasulullah kata hmm, kafir, ingkar. Ataupun Nabi kata jahid muwaffaq. Orang yang ingkar tapi eh, disetujui. Ya, yeah? maknanya Nabi kata maksudnya boleh terima lah. Apa yang kamu nak ni aku terima lah. And Nabi tidak jadi nak melaknati dia lah. Maka uh, Rasulullah SAW pun kembalilah. Tidak jadi untuk bermubahalah dengan puak-puak -pok ni. Ya, yeah? dia pun sebab dia dah nampak lah tadi. Ketakutan dia tu. Baik, kebesokan harinya, keesokan harinya, Nabi SAW pun tulislah, suruh tulis uh, satu uh, perintah, apa nama, karar ataupun hukum ataupun kanun uh, kepada puak-puak Najran ni. Nabi tulis surat ni, ada kena ikutlah apa yang ada dalam surat ni. Dalam surat tu, uh, yang diriak oleh Ibn Ishaq, rahmatullah, bahawa Nabi SAW uh, suruh tulis. Nabi tak tulis tengah dah, Nabi suruh orang tulis lah. Ada juru tulis. Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Hada ma kataba Muhammadun Nabiyyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Najran. Ini apa yang telah ditulis oleh Muhammad Nabi eh Muhammad Nabi Rasul utusan Allah. Muhammad Nabi utusan Allah kepada penduduk Najran. Okay. Uh, kerana itu adalah hukumnya iz kana alaihim hukmuhu fi kulli samarah. Kerana keputusannya hukumannya ke atas mereka pada setiap samarah setiap jenis buah masa kena bayar cukai lah ha, buah buahan yang keluar hasil buah buahan yang keluar keluar pada kamu maka uh, yang keluar apa nama yang tumbuh yang yang dihasilkan uh, daripada tempat kamu maka kamu kenal uh, laksanakan apa nama kena bayar lah apa yang sepatutnya jadi pada setiap jenis buah pada buah-buahan yang keluar kemudian mas kan fi kulli safra kemudian pada pera kurma hamba kan dai jadi fa afdalu alaihim Wa terka zalika kulluhu dan uh, kalau maknanya depa tak bayar benda, -benda yang semua ni kan okay? nabi Islam berikan kurniaan kepada mereka Lepas tu dia kena bayar setiap buah, setiap jenis buah kena bayar. Ada bahagian-bahagian dia kena bayar cukai kepada Nabi SAW. Uh, ataupun emas, ataupun perak, ataupun buah-buahan, buah kurma tadi. Ataupun hamba. Okay. Jadi kalau dia tak, tak nak bayar yang tu, tak apa. Okay. Tapi dia kena ganti dengan 2,000 pasang, 2000 pasang kain. Ataupun 2,000 helai kain. Alfai hullatin hullah. Kain lah. Pada setiap bulan Rejab, seribu hullah. Eh, seribu hullah. Daripada setahun sekali, apa ya, nanya? Seribu hullah. Wa fi kulli safar, pada bulan safar pula, seribu hullah. Hullah ni jenis kainah, pakaian. Eh, dan satu hullah, eh, sama dengan uh, uh satu uqiyah. Maknanya, satu uqiyah. Jadi, maksudnya, ganti dengan tu, bayar uh, seribu uqiyah. Uqiyah ni, uh, apa nama, nilai perak lah. Seribu keping perak. Setiap mana setiap bulan Safar bayar seribu, setiap bulan Rajab bayar seribu perak. Eh, wa al al kharaj atau nqasad al al awaqif bi Jadi kalau hasil yang keluar tu sikit kurang maka tengoklah hitunglah macam mana. Eh, ya. ada hitungan dia. Wa dan apa yang mereka bayar min duruin daripada baju besi. Apa yang mereka bayar dengan menggunakan baju besi ataupun kuda ataupun apa nama apa nama pelana kuda kan yang yang letak di atas belakang kuda ataupun unta kan ataupun arat-arat ni apa-apa barangan kan? diambil daripada mereka bihisabin dengan hitunganlah dihitung Wa'ala najran mathwat rusuli dan penduduk najran mereka kena menyambut utusan-utusan-ku maksudnya diperkenal sediakan tempat duduk untuk utusan ku datang untuk memungut cukai dan mereka kena apa nama beri nafkah kepadanya selama 20 hari ataupun kurang daripada 20 hari mut'atuhum biha 20 kadunahu ni 20 yawman 20 hari ataupun kurang daripada dan tidak boleh ditahan maksudnya lambat-lambat bayar sehingga lebih daripada sebulan tak boleh wala yuhbasu rusul rasul fawqa shahrin jadi maknanya utusan yang datang untuk memungut cukai tidak boleh menunggu lebih daripada sebulan. Wa alaihim ariyatu dan mereka uh, kena mana memberi ariyah. Ariyah ni pinjaman. Pinjaman apabila berlaku peperangan dengan Yaman kau, kan Yaman apa apa nama mencabul perjanjian dan sebagainya. Jadi Najran ni kena sediakan 30 keping 30 belai baju besilah 30 baju besi sebagai pinjaman kepada tentera Islam dan 30 ekor kuda dan 30 ekor unta sekiranya uh, kerajaan Yaman melakukan apa nama pelanggaran perjanjian ya okay? jadi apa-apa yang rosak binasa daripada apa yang dipinjam tadi maka akan digantilah akan diganti diganti balik tengok ya daman kemudian dan untuk penduduk Najran memadailah penjagaan daripada Allah dan penjagaan daripada perlindungan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas diri mereka dan agama mereka. Mereka boleh beramal dengan agama mereka sesuka hati mereka dan bumi mereka dijaga. Harta benda mereka dijaga. Kemudian orang yang yang apa yang berpergian daripada mereka juga terjaga keluar daripada kalangan penduduk Najran. Ha. Jadi maknanya begitu juga yang ada dalam daerah daerah najira yang tidak keluar berdenajiran mereka juga terjaga keluarga mereka ya eh? dan bahawa mereka tidak boleh mengubah apa yang mereka berada di atasnya daripada perjanjian tadi ya eh? begitu juga hak-hak mereka dan hak yang adalah ada agama mereka yang diberi kebenaran oleh Islam dan begitu juga uh, uskuf ni para uh, rahib mereka ataupun ulama mereka tidak boleh mengubah-ubah mengikut kehendaknya ya eh? Uh, begitu juga yang bekerja dalam gereja tadi wala wafi an wafiyah an wafhiyatuhu yani al al qayyim yang menguruskan gereja dan setiap apa yang ada di tangan mereka sedikit ataupun banyak ya yeah? dan tidak ada atas mereka keraguan dan darah jahiliah mana orang Islam kerajaan Islam tidak akan melakukan sewenang-wenangnya kepada mereka dengan perjanjian ya wala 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 yatu ardhuhum jaishun ya tentera tidak akan datang men, apa menyerang membinasakan uh, tempat mereka ya kemudian panjanglah surat ni kan uh, kita, kita dah baca orang minggu lepas ni punya saya ulang uh, sebagai ingatan lah okey kemudian surat ni uh, skip sikit disaksikan oleh Abu Sufyan bin Harb Ghailan bin Amru dan Malik bin Auf, Anqara bin Habis Al-Hanzali, al mughirah bin Syu'bah, mereka saksi, depa yang menjadi saksi di atas surat ini. Dan ditulislah sehingga mereka tadi a uh, pok, pok yang tia, apa nama daripada Najran tadi habis uh, ambil surat tadi. Depa ambil surat yang ditulis oleh Nabi SAW uh, alaihi disuruh tulis uh, a depa bawa balik ke Najran. Dia <tuh> kembali ke Najran dengan membawa surat tersebutlah. Uh, jadi apabila sampai berhampiran dengan uh, apa nama di bumi Najran tu, mereka disambut oleh al usquf yang di para ulama' dia pula lah, al Usquf ni uh, ulama' Najran, kibar dia pula lah, ada orang-orang yang pembesar-pembesar Najran uh, dengan jarak perjalanan se -se -se, apa nama, satu malam, perjalanan satu malam berapa, berapa puluh kilometer, berapa ratus kilometer, uh, tu. Jadi bersama dengan Uskuf itu juga ada saudara dia si ibu. Eh? Iaitu Ibnu Hamihi bin Nasar lah, daripada sebelah. Uh, keturunan sebelah uh, pak saudara dia. Yang dikatakan sebagai Bishir bin Muawiyah. Bishir bin Muawiyah ni uh, saudara kepada Uskuf. Uskuf ni walamak daripada pula. Rahib. Uh, dan gelarannya adalah Abu Al-Qamah. Kelaran dia. Jadi rombongan yang balik tadi pun dia perserahkan surat tadi, surat Rasulullah SAW kepada Uskuf. Uskuf ni sebenarnya, ya, yakni Abu Harithah. Hmm. Okay. Fabainahu wa yaqra'uhu. Apabila dia membaca surat Nabi SAW tadi, Wa Abu Alqamah Abu Alqamah ada sekali dengan dia lah Sedang berjalan kan Jalan dua orang tadi Tiba-tiba tengah berjalan uh, Unta Apa nama uh, Abu Alqamah terhenti Fata'asa Bishrun Lalu Bishrun berkata dia, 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 dia keluarkan perkataan Dia kata uh, Binasalah Binasalah Tetapi dia tidak menyebut Nama Rasulullah SAW Maksud dia maksud dia uh, Kebinasaan Apa nama Pada Rasulullah SAW Maka uskuf kata kat dia. Uskuf ni, saudara dia tadi lah kata dekat dia. Qad ta'asta ta'asta wallahi nabiyyan mursalan. Sebenarnya engkau telah mencelakakan seorang Nabi yang telah diutus. Kau kata celaka pada Nabi yang telah diutus. Maka Bishir kata, Bishir kata, La jaram. Wallahi, la jaram ni maksudnya tak ada masalah apa. Tak mengapa. Demi Allah, aku tidak akan rungkaikan tali untaku ini. Kalau kata tu, tak lah dia kata. Kalau macam tak mengapalah aku tidak akan rungkaikan tali unta ini sehingga aku sampai kepadanya. Sampai kepada siapa? Sampai kepada Rasulullah SAW. Bila dia kata macam tu dia terus pukul apa, kepala unta dia meng mengala ke Al-Madinah. Maksudnya nak pergi jumpa Nabi SAW. Dia terus pergi Madinah. Untuk apa? Untuk masuk Islam. Lah. Masuk Islam. Jadi uh, Uskuf al tadi pun dia pun mengikuti dan uh, unta dia ikut dia belakang uh, apa nama Abu al-Qamah tadi ya okay? maka dia kata fahamlah ifham anni fahami fahamlah apa maksudku kau fahamilah apa kehendak aku aku kata macam tu supaya engkau sampaikan kepada bangsa Arab seluruhnya ya okay? uh, supaya aku engkau sampaikan kepada mereka kan okay? supaya mereka tidak mengatakan kita ini Uh, telah dipaksa ataupun terpaksa mener mengakui menerima apa nama uh, lelaki ini Supaya orang Arab tak kata kita ni terpaksa ya eh, kan uh, sebagaimana orang Arab yang lain tidak mengakui tentang kerasulan dia sesungguhnya kita ni lebih gagah daripada mereka dan paling ramai ahli kita penduduk kita tentera kita daripada orang Arab yang lain maka bishir bishir kata bishir pun kata lagi فقال له بشر كان بشر كده يعني ابو علقمه Abu ابو علقمه بشر dia kata لا والله لا اقيل كما خرج من راسك ابدا aku tidak demi Allah aku tidak akan terima apa yang keluar daripada mulut engkau semuanya fa daraba bishr naqatahu dia pun pukullah unta aja dan dia membelakangkan uskuf tadi sambil dia berkata kan dia nak ke mana dia nak ke Madinah lah sambil dia kata ilaika ta'du qalaqan ilaika ta'du ta qaliqan wa dhinuha mu'taridan fi batniha janinuha dia kata kepadamu yang dat, mu yang menyerahkan diri datang dalam kerisauan kan? dalam perut dalam apa nama tergeletak berada dalam perutnya janin menyelisihi agamanya agama nasrani mukhalifan dinan nasara dinuha ya yeah? dia menyelisihi agamanya Agama Nasrani. Sehinggalah dia mendatangi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan sentiasalah dia bersama dengan Nabi Alaihi Wasallam dia masuk Islamlah. Dia datang jumpa Nabi dan dia mengucap dua kalimah syahadah dan dia uh, jadi daripada kalangan para sahabat yang lain. Uh, sehinggalah dia mati syahidlah. Mati syahid selepas selepas itu. Kemudian, cerita seterusnya masuklah uh, rombongan Najran tadi depa pun uh, mendatangi rahiblah. Rahib ni apa nama salah seorang daripada padri ataupun uh, ulama mereka yang bernama Abu Syamar Az-Zubaidi. Ya. Okay. Yang mana Abu Syamar Az-Zubaidi dia berada di atas uh, kuil dia, di atas tempat ibadat dia, ya okay. so, kan? Saumaah ni tempat dia, uh, menara ibadat dia. Maka uh, rombongan Najran tadi datang dia berkata kat dia sesungguhnya seorang nabi telah diutuskan di Tuhamah. Yeah. Dan sesungguhnya dia telah menulis surat kepada Uskuf. Ya. Yeah. wadi maka uh, penduduk di lembah ini telah bersepakat uh, untuk pergi kepadanya. Yeah. Untuk untuk apa? Untuk menghantar, mengutuskan uh, Syurahbil bin Wida'ah atau Wada'ah dan Abdullah bin Syurahbil dan Jabbar bin Faid. Jadi dia pun ni dah pergi jumpa dia dan dan bawa balik berita daripada dia eh fasar hatta dan mereka berjumpa dengan uh, Muhammad tadi sallallahu alaihi wasallam lalu Muhammad itu mengajak sallallahu alaihi wasallam Rasulullah mengajak mereka untuk ber-mubahalah ber-mubahalah ni saling melanatilah maka mereka enggan untuk uh, apa nama buhalah dan syurahbil meminta kepadanya hukum supaya dia uh, memberi hukuman ke atas mereka dan okay. dan Muhammad telah Sallallahu telah menulis surat. Ha dia telah tulis untuk mereka satu surat. Kemudian rombongan itu telah kembali membawa surat tersebut sehingga mereka telah menyerahkan surat itu kepada uskuf. Ya. Okay. Apabila uskuf membacanya dan Bishir bersamanya, sehingga Bishir naik unta dia, kan? Okay, unta dia tengah berjalan terhenti, maka Uskuf mempersaksikan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah, adalah seorang Rasul yang diutuskan. Nabi yang diutuskan. Jadi Abu Al-Qamah pun pergilah. Dan bila dah Uskuf kata macam tu, dia adalah seorang Rasul, maka dia pun pergilah. Dan untuk memeluk agama Islam. Dia bercerita perkara yang sedemikianlah kepada Rahib tadi. Ya. Okay. Ha, uh, jadi uh, Rahib tadi pun berkata, Anzilu ni, turunkan aku daripada menara ini. Ha, dia suruh dia turunkan dia daripada menara itu. Uh, Wa illa ramaitu bi nafsi min hadhi ah. Kalau kamu tak turunkan aku, aku akan campakkan diri aku daripada atas menara ini. Dia akan terjun. Oh. Eh? Yeah. Jadi mereka pun turunkan dia daripada atas. Hmm. Maka Rahib ni pun pergilah. Dia bawa hadiah. Uh, dia pun pergi membawa satu hadiah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia ...jubah Rasulullah bawa hadiah pergi minha hadza al-burdhu alladhi yalbasuhu al-khulafa' di antara hadiah yang dibawa oleh rahib tadi bertemu dengan Rasulullah adalah selimut yang dipakai oleh para khulafa selepas Nabi Muhammad Sallallahu iaitu al-qubbu wal-'asa hagan dan tongkat hagan dan rahib berada di situ dia mendengar dia berada di Madinah dia tinggal sekejap di Madinah dia mendengar bagaimana wahyu turun. Dan dia melihat bagaimana as-sunan. Segala sunnah Nabi SAW dan segala yang fardu dan hudud, hukum-hukum hudud. Tetapi Allah enggan. Maksudnya Allah tidak mencampakkan Islam ke dalam hati dia. Maksudnya tak ada taufik untuk dia masuk Islam. Padahal dia pergi dah tengok kan. Dia bawa hadiah kepada Nabi SAW. Duduk di situ berapa lama. Tapi dia tak masuk Islam. Falam Muslim, dia tak masuk Islam. Allah tak beri taufik pada dia kapi. Dan dia minta uh, izin kepada Rasulullah SAW untuk kembali ke Najran. Dia tak Muslim. Yeah. Dan dia berkata semuanya saya ada hajat lah. Saya ada hajat. Dan saya akan kembali. Kan? Okay? Dan saya akan kembali ke sini insya Allah. sebut insya Allah Ta'ala dia sebut. Ta dia sebut. <laughs> okay? ha. Yeah. Maka dia pun kembali kepada kaumnya. Dan dia tidak kembali sehinggalah Rasulullah SAW wafat. Falam Ya'ud. Hatta Qubayd Rasulullah SAW. dia bila dia sampai Rasulullah SAW dah Wafat dia bila dia balik ke masa Rasulullah SAW dah wafat. Baik. <coughs> dan uskuf yang ni Abul Haris dia telah mendatangi Rasulullah SAW Bersamanya dengan uh, Sayyid wal, wal Aqib dan beberapa pembesar lah daripada kaum dia. Dan mereka tinggal di sini Nabi Islam mendengar al-Quran apa yang Allah Taala telah turunkan maka ditulis untuk uskuf kan? Okay. Nah, uskuf ni betul lah. Orang ahli benda apa? Ada kitab, kitab ni lah. Walil asaqifah bin Najran. Dan untuk apa nama, ulama-ulama uh, Nasrani. Padri-padri Nasrani di Najran. Uh, selepas itu, dengan tulisan, Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammadin Nabi ilal uskuf abil harith. Wa asaqifatin Najran. وكهنتهم ورهبانهم واهل بيعهم ورقيقهم وملتهم وسوقتهم وعلى كل ما تحت ايديهم من قليل وكثير جوار الله ورسوله ولا يغير اسقف من اسقف من اسقفته ولا راهب من من رهبانيته ولا كاهن من كهانته ولا يغير حق ولا يغير حق من حقوقهم ولا سلطانهم ولا مما كانوا عليه على ذلك جوار الله ورسوله

Bila Al-Uskuf tadi dia pegang Al-Uskuf tadi kita kata Alim Yahudi dia Al Anasrani tadi lah eh, Dia pegang surat tadi Dapat surat Dia minta izin untuk balik ke Najran Dan orang-orang yang bersama dengannya Maka diizinkan untuk mereka kembali ke Najran Dan riwayat ni disebut dalam ni Da'if lah Riwayat yang Da'if di bawah ni Lama. Kemudian Al-Bayhaqi pula Meriwayatkan dengan sanat yang sahih Sampai kepada Abdullah bin Mas'ud Sanat dia bahawa as-sayyid wal aqib bahawa orang yang nama sayyid dan aqib itu kedua mereka mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka baginda yang Nabi Rasulullah SAW, hendak apa nama bermubahlah bermubahalah dengan mereka berdua maka salah seorang daripada mereka berdua berkata kepada kawan dia lah yakni sayyid dan aqib tadi kata la tula'inhu jangan mubahalah dengan dia maka demi Allah in kana nabiyan kalau dia seorang nabi fala antahu la nuflihu nahnu maka engkau bermubahalah dengan dia kita tidak akan berjaya wala aqibuna min ma'dina begitu juga generasi kita habis semua akan binasa qalu lahu mereka pun berkata kepada nabi sallallahu alaihi wasallam nu'tika ma sa'alta kami bagi kat engkau lah apa yang engkau kehendaki kalau macam itu kami bagi engkau apa yang engkau minta fa ma'ana rajulan aminan Ya? Ha, kalau macam tu, hantarkan kepada kami, hantarkan bersama kami seorang lelaki-lelaki yang amanah. Rajulan aminan, seorang lelaki-lelaki daripada sahabat engkau yang amin, yang amanah. La tab'ath ma'ana ma illa aminan. Jangan kau utuskan kepada kami eh, bersama dengan kami melainkan seorang yang amin. Amanah yang begitu menjagalah. Jadi maknanya cerita para sahabat Nabi semua yang macam tu kan. Ha, tapi itulah dia pilihan Nabi SAW. Masing-masing sahabat ada kelebihan Ya. Yeah. Kenapa tidak Abu Bakar? Kenapa tidak Umar? Kenapa Abu uh, Ubaidah? Okay. Nah, jadi mana para sahabat masing-masing ada kelebihan mereka dan tugasan yang Rasulullah SAW beri kepada mereka. begitu. Jadi semuanya adalah uh, wahyu lah. Apa yang Allah yang Rasul, Rasul cakap itu adalah wahyu. Baik. <coughs> Maka Rasulullah SAW bersabda, La بَعَثَنَّ ma'akum rajulan aminan Haqqa aminin kau akan utuskan bersama dengan kamu seorang lelaki-laki yang amanah memang sebenarnya sebenar seorang yang amanah. Abu Ubaidah bin Al-Jarrah radhiyallahu anhu seorang yang yang apa nama? Hasanul Khulq, Hasanul Khulq maksudnya akhlak yang yang baik linul Jannah. Maksudnya orang yang tidak punggah dia ni dia tidak baran. orang yang lemah lembut penyantun. Abu Ubaidah ni seorang yang lemah lembut seorang yang penyantun. Eh, yeah? dia bukan seorang yang ni agak cepat marah panas dan sebagainya tak, eh. Yeah? يريدوا فاستشرف لها اصحابه زين اوكي أنا يا اصحابه ما كان مثلا pun tengok lah kepada sahabat-sahabat semua فقال ما كان النبي pun kata قم يا ابا عبيده يا ابا يا آه. ابا عبيده بن الجراح ها ابو عبيده بن, بن الجراح ابو عبيده ni bukan nama dia nama dia عامر بن عبد الله بن جراح عامر بن عبد الله بن جراح dan keturunan dia nasab dia bertemu dengan moyang ataupun nenek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Fihr bin Malik ya Fihr bin Malik ya Jadi uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah daripada uh, anak cucu uh, Galib bin Fihr ya pun Abu Ubaidah bin Jarrah daripada anak cucu Al Harith bin Fihr ya Nabi Galib bin Fihr ini Al Harith bin Fihr jadi bertemu pada ha, Al-Fihir. Bertemu nasab dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di, di, di moyang pada ketika itu Fihir. Okey. Jadi uh, tapi dia terkenal lah masyhur. Dia Amir bin Abdullah tapi dia masyhur dengan gelaran Abu Ubaidah Ibn al-Jarrah. Al Jarrah ni nenek dia ataupun moyang dia lah. Ha. Amir, Amir bin Abdullah bin al-Jarrah. Terkenal dengan datuk dia, tidak terkenal dengan nama dia. Jadi apabila dia bangun, Abu Ubaidah bangun, qala kata Rasulullah sallam hadza amin hadhihi al Inilah dia amin penjaga bagi umat ini. Itu maknanya ya uh, pujian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, nah, ini sahih dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan muslim dan selainnya dari hadis Hudzaifah radhiyallahu uh, anhu dan dalam sahih muslim pula daripada hadis Al-Mughirah bin Shu'bah katanya uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutuskan aku ke Najran siapa dia Al-Mughirah bin Shu'bah maka mereka pun berkata fi qalu pada apa yang mereka katakan ara'aita mayaqra'un apa pandangan engkau? Macam mana pula ni yang kamu baca Al-Quran, ya ukhtaharon. Wahai saudara perempuan kepada Harun. Waqad kana baina Isa wa Musa ma qad 'alimtum. Ha kata bokpok Nasara tadi. Kamu pun tahu berapa jarak masa di antara Musa dengan Isa. Kan? Berapa ratus tahun antara Musa dan Isa. Tapi macam mana boleh kata ukhtaharon pula? Ha, padahal Harun di sini bukan Harun saudara Nabi Musa alaihi salam. Jadi macam mana? Qala uh, kata uh, Al-Mughirah bin Syu'bah fa ataitu an-nabiyya al sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu. Aku pergi jumpa Nabi sallallahu maka aku pun cerita kat Nabi dia pernah tanya pasal itu. Qala afala akhbartahum? Nabi kata kenapa kau tak bagi tahu dekat mereka? Annahum kanu yusammuna bi asma'i anbiya'ihim. Bahawa mereka itu juga menamakan diri, diri mereka dengan nama para nabi mereka ya wasalihin la dan orang-orang saleh alladzina kanu qablahum yang sebelum mereka depa guna nama-nama orang sebelum mereka apa masalahnya ya yeah? jadi harun di sini bukan harun saudara nabi Musa alaihi salam ya ukhta harun ya yeah? ha, uh, wahai saudara perempuan harun depa dok faham harun di sini adalah saudara kepada nabi Musa alaihi salam tapi tidak ha, uh, ni maksudnya kan yeah? bukan harun yang saudara nabi Musa tu Baik, dan kami telah meriwayatkan dari Yunus bin Bukair daripada Ibn Ishaq katanya dan Rasulullah SAW telah memutuskan Ali bin Abi Talib kepada penduduk Najran untuk mengumpulkan sedekah uh, sadaqatihim iaitu segala cukai mereka wa yaqdama alaihi bijizyatihim dan datang uh, apa nama uh, balik jumpa Nabi SAW dengan membawa uh, jizyah cukai yang mereka bayar lah. cukai yang mereka bayar kepada Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, ya kisah tu uh, masuk pula tentang uh, fiqh hadil kisah. Apa yang dapat kita faham? Uh, uh, a hukum uh, yang dapat diambil daripada kisah uh, apa nama? peristiwa kedatangan rombongan daripada Najran ataupun uh, Nasrani Najran menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kata Ibn al Qiyam Ibn Rahimahullah Ta'ala Di antaranya Fiqh Kisah kefahaman daripada Kisah ini Jawazu duhu ahli kitab masjid al-muslimin Harus bagi Ahli kitab ni orang kapir masuk Masuk dalam masjid-masjid Kaum muslimin Itu satu Yang kedua eh, Tamkin ahli kitab Min salatihim Bi hadratil muslimin Fi masjidihim Aydan jika kena dalika aradah wala yumakkanun min atiyat dalika. Maknanya boleh bagi ahli kitab untuk solat mereka di hadapan kaum muslimin. Dalam masjid orang Islam pula tu. Tetapi bukan benda itu dijadikan kebiasaan lah. Kan? Okay, tak boleh lah. Ya, maksudnya tiap-tiap waktu kita semayang, Dia pun pun semayang, kita solat. Nanti dia pun pun solat. Dia bawah tu tak boleh lah. Ni ni dia kata wala yumakkanun min intiyadi zalika. Ni tak boleh lah kebiasaan tak boleh. Ini depa ni mai sekali sekala kan dia tumpang sembahyang di situ, Cara sembahyang depa. Ya kan? Okay? Jadi tamkin ahli kitab. Ahli kitab ya bukan kafe lain. Ya kan? Okay? Ahli kitab. Depa pun kafe jugalah. lah. Huh. Tapi kafir ahli kitab. Dan padanya pula uh, an iqrar al kahin al kitabi di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa nabi la yudkhiluhu fil islam Tengok ya. Maknanya pengakuan Al-Kahin tadi. Al-Kahin ni maknanya itulah dia uskuf dia tadi. Ataupun uh, apa nama orang yang pandai yang, yang boleh meramal di kalangan mereka yang apa nama uh, yang dia, dia mengakui. Dia mengakui macam uskuf tu. Uskuf uh, Abu Al-Harith tu kan. Abu Al-Harith tu dia mengakui Uh, itulah dia Rasulullah SAW. Dia mengaku macam tu semata-mata. Tidak menjadikan dia tu orang Islam. Okay, dia mengaku. Innahu nabi ta'asta. Wallahi ta'asta bin mursal. Dengan nabi yang diutuskan. Dia bersumpah pula tu. Itu tidak memasukkan dia ke dalam Islam. Ya. Yeah? Selama mana dia tidak beriktizam dengan mentaati Rasulullah SAW dan mengikuti Rasulullah SAW, kan? Uh, Baik, فاذا tamassaka bidinihi ba'da hadha al-iqrar la yakun riddatan minhu. Maknanya, kan? selepas pengakuan ini dia masih lagi berpegang dengan agama, dia dia bukan dikira murtad. Sebab apa dia dikira murtad? Sebab dia tak tak dikira murtad sebab dia tak masuk Islam pun. Yang murtad ni orang masuk Islam, kemudian dia keluar dari Islam. Dia ni tak masuk Islam pun. Macam mana nak murtad memang dia payahlah. Ya. Ah di ini sepertilah kata dua orang dua orang ulama, Nasrani tadi. Ya. Ah waqta alahu salah masail yang mereka berdua telah minta ataupun tanya kepada Rasulullah SAW, uh, tentang uh, tiga perkara. Dia bertanya Nabi Islam tentang tiga perkara. Falah maaja bahu mabin Nabi jawab soalan mereka berdua tu tentang tiga soalan yang mereka tanya. Qala nashhadu anna ka nabiyun. Dia berkata kami menyaksikan bahawa engkau adalah seorang Nabi. Qala kata Nabi SAW. فما يمنعكما min اتباعي ها ha. Habis itu apa yang menegah kamu berdua daripada mengikuti aku? Qala, oh, mereka berdua menjawab, Nakhafu an taqtulan al-Yahud. Kami takut Yahudi bunuh kami. Heh. Kami takut orang Yahudi akan bunuh kami. Walam yulzim huma bidhalikal Islam. Jadi maknanya perkataan mereka berdua itu tidak menjadikan mereka sebagai orang Islam. Ha, tak menjadikan mereka sebagai Muslim. Dan seperti demikian itu juga persaksian. Bapa saudara Nabi yang salam iaitu Abu Talib. Ya? Okay, dia mempersaksikan bahawa Nabi adalah orang yang jujur. Bi'annahu sadiqun. Nabi adalah orang yang benar. Dia mengaku. Dia menyaksikan. Nabi adalah sadiq. Nabi tidak berdusta. Ya? Okay. Tetapi dia, mana, nafsu dia, dia tidak boleh, tidak, orang tidak, tidak, tidak rela untuk memisahkan diri daripada agama kaum dia. Kemudian uh, dan dia mengakui bahawa agama Nabi yang Nabi SAW bawa itu adalah sebab baik agama. Kan? Yang dianuti oleh manusia. Tetapi persaksian ini juga tidak memasukkan dia, tidak menjadikan dia sebagai seorang Muslim. Tengok, itu pengajaran daripada kisah ini dan barangsiapa telah lagi rahimahullah barang siapa yang uh, memerhatikan dalam uh, apa nama dalam kitab-kitab sirah dan perkhabaran-khabaran yang sabit ya yeah, yang sabit daripada uh, persaksian kebanyakan daripada ahli kitab dan orang-orang musyrikin kepada Rasulullah SAW tentang kerasulannya bahawa dia bahawa baginda adalah seorang yang jujur ini tidak memasukkan mereka dalam syahadah keislaman yang mana dengan syahadah itu mereka jadi muslim Ha, dia memang tak dia orang Islam lah. Ah. Uh, jadi uh, bahawa Islam itu uh, ada lagi perkara yang selepasnya. Dan Islam itu bukan hanya sekadar mengetahui saja. Bukan sekadar makrifah saja. Tahu kata Islam itu jadi Muslim. Tak. Ya? Dan tidak semestinya mengetahui dan mengaku saja. Bahkan dia kena mengetahui, kena mengaku, kena mentaati, mematuhi. Dan kena melazimi ketaatannya. Dan agamanya secara zahir dan batin. Baru dia jadi Muslim. Takat tahu. Ya? Tak jadi. Ha, tahu macam sebagainya orang dia tahu Islam itu betul. Tetapi dia tidak ya mengakui ataupun dia tahu dan dia mengakui. Macam sebahagian orang Melayu kita dia tahu dan mengaku Islam itu benar. Kan? Tapi dia tidak ada inqiyat. Tidak inqiyat dia ada ketaatan. Allah suruh solat, Allah suruh puasa, hati tak ikut. Dia tak mengikut. ikut. Tak ada inqiyat. Dan tidak melazimi ketaatan pada Allah Ta'ala dan ketaatan dalam agamanya. Zahir dan batin itu tidak menjadikan mereka sebagai orang Islam. Baik. Jadi para aimmatul uh, ya, muslimin, para imam kaum muslimin, ya, uh, mereka bersisih pendapat tentang seorang kafir yang berkata, "Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Walam Yazid. Dia, dia kata asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dia kata macam tu. Adakah dihukum dia tu muslim dengan sebutan dia? Ha, ah, jadi para ulama Islam berselisih pendapat tentang tentang ini. Ya. Eh? Jadi dia berlaku di atas tiga pendapat lah, tiga pandangan. Tiga pandangan ataupun tiga pendapat. rahimahullah. Yang pertamanya, pendapat yang pertama, yuhkamu bi islamihi bidzalika. Pendapat yang pertama mengatakan dia dihukumkan jadi muslimah dengan ucapan dia, asyhadu dia kan aku naik saksi anna Muhammad Rasulullah, bahawa Muhammad adalah utusan Allah. Imam Ahmad dah suruh riwayat pada dia, dia, kata jadi Islam. Pendapat yang kedua pula la yuhkamu islamihi tidak di, di tidak dihukumkan dia itu sebagai muslim hingga iai dengan syahadah alla ilaha illallah sehingga dia mendatangkan syahadah saksian tidak ada yang layak disembah dengan sebenarnya kecuali Allah ha baru dia jadi muslim itu yang kedua yang ketiganya annahu idza kana muqiran bitauhid sebenarnya apabila dia ini, dia mengakui dengan ketauhidan keesaan Allah subhanahu wa taala dia dihukum bagi di, islamnya dihukumkan dia sebagai seorang muslim dan jika dia tidak mengakui, dia hanya sebut saja. Lamiyah kami Islami, hatta yang tiadbi tidak dukungkan dia sebagai Muslim, sehingga dia datangkan dengan dengannya. Walaupun saya mahu beristighfar hadil masalah dan di sini bukanlah tempat untuk kita huraikan secara detail uh, apa nama tentang permasalahan ini. Uh, hanya saja kami hanya uh, isyaratkan dia sebagai satu isyarat, saja sebagai uh, satu petunjuk saja, isyarat saja, kan? Okay? dan uh, ahli kitab Yahudi dan Nasrani mereka semua uh, bersepakat mereka semua setuju ahli kitab Yahudi dan Nasrani semua setuju bahawa ada seorang nabi yang akan keluar di akhir zaman dan mereka sedang menunggunya mereka sedang menantinya dan para ulama mereka tidak sedikit pun meragui kan para ulama Yahudi dan Nasrani sedikit pun tidak meragui bahawa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinanti-nanti oleh mereka. Eh? Eh hanya yang menegah mereka untuk masuk dalam Islam adalah pangkat mereka di kalangan kaum mereka. Pangkat mereka yang menegah menghalang mereka untuk masuk Islam. Eh dan eh, kaum mereka mentaati mereka menjadikan mereka sebagai pembesar kan ketua dan ditaati itu di antara perkara, -perkara yang mereka mereka untuk memeluk agama Islam dan apa yang mereka dapat daripada harta dan pangkat kebesaran. Baik lagi di antara apa yang dapat diambil daripada kisah ini harus berjidal berdebat dengan ahli kitab. Harus harus ber, uh, melakukan perdebatan dengan ahli kitab bahkan dianjurkan demikian. Eh? bahkan wajibnya apabila zahir maslahah daripada Islam ha mereka yang diharapkan dapat diislamkan daripada kalangan mereka kan dan didirikan hujah ke atas mereka wala yahrumu mujadadati illa ajizun. dan tidak melarikan diri daripada berdebat dengan mereka melainkan orang yang lemah untuk menegakkan hujah kan fa wali ladhalika ahlihi kalau ada siapa yang tak mampu untuk berdebat maka diserahkan kepada orang yang berkeahlian dalam berdebat dengan pokok-pokok uh, Nasara atau pokok Yahudi ni lah. Okay. wal yukhalla bainal wa hadiha wal qawsi wa bariha. Uh, supaya daripada dapat letakkan setiap tu, setiap apa nama, tempat pada tempatnya, tempat apa nama, dan contohnya dia kata anak panah ke busurnya. Uh, setiap anak panah yang tajam dia letak pada busur. kalau uh, kalaulah tidak takut panjang kami akan sebut di sinilah hujah-hujah yang uh, apa nama Uh, melazimkan yang apa nama uh, memestikan yang akan menyebab hujah-hujah yang akan menyebabkan puak-puak ahli kitab Yahudi dan Nasrani mengakui bahawa Rasulullah itu terdapat dalam disebut dalam kitab-kitab mereka dan dengan apa yang mereka beriktikad dengannya eh, yang mana tidak mungkin mereka dapat menolaknya yang mana hujah-hujah itu lebih daripada 100 jalan jadi maknanya uh, kalau saya sebut di sini lagi panjanglah kata dia jadi banyak. Ha. Wa narju min Allah Subhanahu wa ta'ala dan kita harapkan kepada Allah Subhanahu uh, yang maksudi ifradaha bi musannaf mustaqil. kita akan tulis di satu kitab yang khas tentang inilah kata dia. Wallahu a'lam. Baik. Kata Ibn Al-Qayyim, dia, dia sebut kisah dan sebut cerita yang berlaku pada diri dia lah. Dan telah berlaku di antara aku dan di antara ulama' ahli kitab ni, kan, perdebatan. Ha, tentang tentang apa yang telah kita sebut sebutkan tadi lah maka aku pun berkata kepadanya eh, dalam perkataan dalam ucapan tadi dalam per, per, per tadilah, perdebatan tadi perdebatan tadi aku kata kepada dia wa yatimul lakum al qadah fi nubuwati nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam. illa bi f'lni rabbil ta'ala wal qadah fihi kamu tidak dapat untuk mencela nabi kami melainkan kamu kena cela tuhan melainkan kamu kena cela allah taala dan kamu mananya menyebut keburukan pada Allah Ta'ala ha. Ini maknanya apa dia, isi yang dia Perdebatkan dengan ulama ahli kitab ni ya. Yeah. Dan penyandaran Menyandarkan kepada Allah Ta'ala itu Dengan sebesar-besar kezaliman dan kebodohan dan kerosakan Mati Allah Ta'ala daripada apa yang Kamu semua sifatkan iaitu Allah tu ada anak Dia bersifat jadi uh, itu perkataan yang diucapkan oleh Ibnul qayyim rahimahullah masalah kepada ulama-ulama ahli kitab ni maka dia jawab balik kaifa yulzimuna zalika pasal apa pula kan bila kami tak bila kami apa nama uh, mencela rah, uh, Muhammad lepas tu kami nak kena cela Tuhan pasal apa pula kenapa nak kena cela Tuhan kami cela dia ya Tuhan kami tak cela ha macam, -macam jadi tu maka aku tu kata bil aku pun menjawab bal ablagh min ablagh min min dhalika bahkan lebih teruk daripada demikian ni wala yatimu lakum dhalika illa bi juhudihi wa inkari wujudihi tidak akan sempurna tidak akan lengkap bagi kamu jika kamu mencelah nabi kami kamu mesti akan mengingkari Allah Ta'ala dan kamu mesti akan mengingkari kewujudan Allah Ta'ala. Mesti. Ha. <tuk> dan penjelasan penjelasan demikian itu annahu idza kana muhammadun indakum ليس بنبي sadiqin dia kata penjelasannya apa dia apabila Muhammad Rasulullah itu di sisi kamu bukan seorang nabi yang jujur dan, dan ia dan sebagaimana yang kamu dakwa dia adalah raja yang zalim ya maka ha faqad tahayya lahu ay yaftari ala Allah maka telah semuanya dia telah mengadakan pendustaan ke atas Allah Taala. Okey? Hmm. Jadi maknanya dan dia telah mengatakan ke atas Allah apa yang Allah tak kata. Okey? Serta يتم له ذلك wa yastamir hatta yuhallil wa yuharrim. Jadi maknanya begitu. Maka dia akan berterusan sehingga dia menghalalkan sendiri dia, dia mengharamkan daripada diri dia sendiri dan dia memfardukan segala yang fardu daripada diri dia sendiri dan dia membuat syariat daripada diri dia sendiri dan dia membatalkan segala ajaran agama kan? dan dia memancung leher siapa yang dikehendaki kan? dan dia membunuh pengikut para rasul sedangkan mereka itu ahli kebenaran dan dia menawan para wanita dan kanak-kanak dan merampas harta benda dan merosakkan perkampungan ataupun negeri kan ha, jadi mana kalau kamu kata itu maka rasul itu seperti itu kan dan dia akan nisbahkan kepada Allah taala setiap perkara yang eh, ikut suka dia apa yang dia kata pada Allah taala dan sedang Tuhan Allah Taala Maha menyaksikannya. Ya, wa ma yaf'alu bil ahli al Dan apa yang dilakukan daripada pembunuhan dengan orang-orang yang apa nama orang-orang yang benar dan mengikut para rasul kan? Dan dia akan berterusan dalam melakukan pendustaan kepada Allah Taala selama 23 tahun. Wa huwa ma'a dhalika kullu yu'ayyiduhu wa yansuruhu. Macam tu pun Allah Ta'ala tolong dia. Setelah dia rosak agama Tuhan, Allah tolong dia. Jadi kalau kamu kata Rasul macam tu, ha, macam tu lah keadaan dia. Jadi mana kamu mesti kata macam tu. Tapi dah Rasul tu buat benda rosak kat atas muka bumi, masa macam tu 23 tahun pun Allah masih menolong dia, membantu dia. Dan Allah meninggikan kedudukan dia dan agama dia. Ha, dan memberi kepada dia segala sebab pertolongan dan kemenangan. Dan yang paling pelik sekali, bahawa dia memperkenankan doanya. Okay. Jadi begitu mana ayat yang digunakan untuk berdebat dengan puak Nasrani ni. Mana segala celaan pada Rasulullah. Bet kalau betul Rasulullah itu seperti yang mereka celah. Selama 23 tahun Rasulullah buat kerosakan pada agama. Tetap ditolong oleh Allah Ta'ala. Pelik kan tak pelik? Ini sudah bukan yang pelik Ha. Okay. Jadi Allah binasakan musuh-musuh dia. Okay. Min ghairi fi'lin minhu nafsihi wala Tanpa, tanpa perbuatan diri dia. Allah musnahkan musuh-musuh dia. Dan kadang-kadang dengan doa dia saja. Ya kan? Ha. Dan kadang-kadang tanpa Nabi Islam berdoa pun Allah binasakan musuh-musuh dia. Dan maknanya Allah Ta'ala tunaikan setiap permintaan dia. وَيَعِدُهُ ha. kullu وَعْدٍ jamil. Dan Allah janjikan kepada dia dengan, semua, dengan setiap perjanjian yang baik-baik pula tu pada Nabi Islam. Dan Allah Ta'ala sempurnakan janjinya dengan apa nama sesempurnanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedangkan dia itu di sisi kamu adalah orang yang sangat berdusta yang sangat zalim dan sangat apa nama mengadakan pendustaan ke atas Allah ha dan tidak ada orang yang lebih zalim daripada dia kan okay, yang telah mem, apa mem, mem, uh, membatalkan segala syariat para nabi sebelum ini ha betul dia dan dia telah membunuh para wali, para awliya, orang-orang yang bertakwa. ini ha, masuk gitu. Jadi maknanya kalau semua uh, apa macam celaan, kalau celaan mereka berani bersilang tu, maka Nabi buat benda macam tu. Macam mana Allah boleh tolong dia lagi? Ah, itu dia. Dan Allah tidak mencabut nyawa dia pun. Kenapa? Karena, Karena dia mengadakan pendustaan ke atas agama Allah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 93 azlamu mimman iftara ya, wa ya, man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban kan siapa yang lebih zalim daripada orang yang mengadakan pendustaan ke atas Allah taala atau qala uhiya ilayya ataupun dia kata telah diwahyukan kepada aku wala yuha ilaihi shay'un sedangkan tidak diwahyukan kepada sesuatu wa man qala saunzilu mithla ma anzal Allah dan orang yang berkata akan aku akan turunkan seperti mana apa yang Allah telah turunkan maka ini semua akan melazimi kamu kan ma'asyiraman kadzdzabahu ahadu amrayn la buddala lakum min huma gitu jadi maknanya kamu tak dapat tidak kamu mesti kata macam tu ha, kan? ha jadi macam mana ha kalau dia mengadakan pendustaan ke atas Allah sebagaimana uh, dakwaan kamu tiba-tiba Allah memberi pertolongan kepadanya Allah memberi bantuan kepadanya sampai Allah beri kemenangan kepadanya Allah tinggikan urusannya ha tadi jadi kamu kena terima kan satu daripada dua perkara ni lah yang tak dapat tidak kamu mesti terima daripadanya ya okay, insyaallah uh, kita akan sambung lagi lah baca tentang ini ini hujah-hujah ini sebahagian lah daripada hujah uh, yang diajar oleh Ibn Qayyim rahimahullah taala macam mana nak berdebat dengan puak-puak ahli kitab ni kan uh, Nak uh, zaman nak nak apa nak, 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 nak pulangkan Ke uh, kata kepala mereka segala dakwaan-dakwaan mereka tadi kan. jadi nak, buatkan mereka tu supaya tepuk kepala mereka sendiri lah. Kan? Supaya memang untuk mematikan hujah-hujah mereka. Itu ini di antara ini penggerak-penggerak yang mengajar macam mana cara untuk berdebat dengan ahli kita tadi lah. Jadi insyaAllah ta'ala kita akan sambung lagi pada masa yang akan datang lah. yang baik itu berdoa Allah subhanahu wa ta'ala salah silap tu kesilapan saya. Aku lukau lihada astagfirullahaladzim. Ya walakum wa lisairil muslimin wal muslimat astaghfiruhu innahu wal ghafur rahim. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.